semua, welcome to my channel Zera Official. So hari ni aku nak unboxing lagi. Aku nak buka lagi paket 5 lagi. 5 paket ini. Bawah Galaxy. Tapi ni bukan bawah Galaxy, ni superhero lah. Okay, jom kita unboxing. Okay. So ada 5. So kita buka yang pertama dulu. Okay. Jom. Okay. Nampak. Okay. So kita open. So kita dapat dark set. Okay. Dan juga kita dapat yang ni pun tak ada nama. Macam biasa tak ada nama. Tapi dia pernah dapat kan sebelum ni. Yang video sebelum ni. Aku tak buat video lagi masa tu. Okay. So paket yang kedua. Okay. Kat okay. Lepas tu kita dapat The Flash. Dapat The Flash. Okay. Dan juga kita dapat Joker. Okay, ada lagi 3. Maaf semua kalau ada bising-bising. So saya buat kat luar. Jadi banyak bising juga. Oh, kita dapat Lex. Yang ni kita dapat Wonder Woman. Yang tadi tu Wonder Woman yang tak ada nama dengan yang sebelum ni. Wonder Woman. Okay. Wonder Woman. Okay, lepas tu kita dapat Lex Luthor. Okay. So dah. Sebab dia dalam satu paket ni ada 2. So korang kalau tak tahu, korang boleh tengok video saya. Sebab saya akan jelaskan lah. Dan korang juga boleh komen di bawah. Apa-apa saja. Okay. Lemak. Asyik dapat The Joker ni. Tengok ni. The Joker tau. Dan juga yang ni tak ada nama. Tapi yang tadi tu kita dapat. Yang tadi tu. Apa tu? Mana? Ni. Woman One. Okay. The Joker saya dapat lagi. Masa tu pun saya dapat. Tapi saya tak buat video. Alamak. Jadi sampai macam ni. Alah, masih lagi yang sama. The Joker dan itu Woman tu. Okay, itu saja daripada saya, Zera Official. So korang yang kat luar tu jangan lupa like, subscribe, apa lagi, dan untuk semualah apa yang korang nak. Okay. Dan juga komen di bawah Boboiboy Galaxy card. Okay. Di part yang 1 sekali. Part 1. Okay. Assalamualaikum.